Antara tumpuan Nasional 5 petang ini. Indeks Syariah Malaysia nilai keseriusan kerajaan capai makosid syariah. Kenapa tabur kebencian supaya PAS dan UMNO saling membenci? Dan operasi cari 5 lelaki hilang diperhebat. Seperti biasa, kami juga akan melintas langsung ke negeri-negeri, dimulakan dengan Sarawak bersama dengan Buma Win, diikuti Sabah bersama dengan Inisia Dolas dan akhir sekali ke Kedah bersama Rashid Jali. Semuanya selepas ini. Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah berbangga atas inisiatif kerajaan memperkenalkan Indeks Syariah Malaysia untuk menilai tahap keseriusan kerajaan mencapai makosid syariah. Atas dasar itu, Baginda menghargai peranan agensi Islam di peringkat persekutuan maupun negeri yang telah menjalankan pelbagai program pendidikan dan penghayatan Islam kepada masyarakat. Titah Baginda, umat Islam menghadapi cabaran semakin besar ketika ini dengan wujudnya aliran ekstrim yang berani mencabar fungsi agensi keislaman dalam negara. Beta ingin menzahirkan rasa duka cita atas sikap pihak-pihak tertentu yang cuba memperkecil atau memberikan gambaran yang negatif terhadap kewujudan dan fungsi agensi Islam mutakhir ini. Perlu difahami bahawa kewujudan dan fungsi agensi ini sama ada di peringkat persekutuan maupun negeri adalah bagi melaksanakan fungsi pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam. Baginda turut menyifatkan dakwaan yang diutarakan kumpulan pelampau ini tidak bertanggungjawab dan keterlaluan. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan Majlis Sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan di Taman Expo Pertanian Malaysia Serdang. Titah Baginda lagi, permuafakatan antara ulama dan umara hendaklah terus diperteguh demi memastikan ketinggian agama Islam dan kesejahteraan ummah sentiasa terpelihara. Dalam perkembangan sama, bekas Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Wan Zahidi Wantih, 73 tahun, dinobatkan sebagai penerima tunggal anugerah perdana sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan untuk tahun ini. Beliau menerima hadiah wang tunai RM50,000, trofi dan sijil penghargaan yang disampaikan oleh Tuanku Abdul Halim. Menurut Datuk Wan Zahidi Wantih, hanya perpaduan di kalangan masyarakat yang berbilang kaum dan bangsa akan menjamin keamanan serta keselamatan yang dikecapi sehingga hari ini. Bagi saya, anugerah ini memberikan suatu suntikan semangat yang lebihlah untuk terus berjuang dalam bidang dakwah. Walaupun umur mencecah 73, tapi saya rasa umur bukan masalah. Yang pentingnya semangat dan juga kesungguhan kita, keinginan kita untuk deliver sebaik mungkin selagi kesihatan keadaan memerlukan. Beliau yang merupakan anak kelahiran Greek telah banyak menyumbang khidmat dan jasa kepada masyarakat melalui kerja-kerja kemasyarakatan. Antaranya menjadi ahli jawatankuasa Fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia, ahli Majlis Dakwah Islamiah Yadin dan turut menyumbang dalam bidang penulisan serta penerbitan buku berkaitan Islam. Sementara itu, seramai 8 individu terpilih menerima anugerah Maulidur Rasul peringkat kebangsaan tahun 1437 Hijrah bersamaan 2015 Masihi. Penganugerahan itu berdasarkan sumbangan besar mereka yang terbabit dalam memartabatkan syiar Islam di peringkat kebangsaan dan global yang diiktiraf dari pelbagai pihak. Seorang darinya merupakan ranger hutan di Taman-Taman Sabah iaitu Misun J. Langgim kerana jasanya menyelamatkan mangsa gempa bumi di Ranau pada Jun lalu dan seorang remaja berusia 17 tahun Nurul Iman Mansur kerana kerja-kerja kebajikan yang dilakukannya bagi membantu mereka yang memerlukan. Mungkin atas salah satu tanggungjawab yang saya jalankan. Mungkin salah satu boleh dikatakan sebagai salah satu contoh pada generasi yang akan datang. Dan tanggungjawab yang sangat besarlah pada
masyarakat. Sebagai penerima anugerah Maulidur Rasul, saya rasa saya boleh membuat perubahan ke arah kebaikan. Mungkin tak banyak, tapi sikit. Dengan pilihan kali ini, saya ini, supaya ia menjadi satu inspirasi buat umat Islam lah untuk terus belajar, terutama dalam bidang sains dan bidang saya iaitu fizik. Sangat kurang umat Islam yang menceburi bidang ini. Saya berharap atas penghargaan ini, insyaAllah menjadi satu inspirasi pada umat Islam yang lain. InsyaAllah. Ini satu bukan anugerah untuk saya, tapi pengiktirafan kepada semua wanita yang ingin nak jadi baik dan tentunya golongan profesional. Maknanya dalam kita menjadi seorang profesional, apa saja kerja kita buat, jadikan kenderaan untuk menuju Allah dan menunjukkan cinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya kita niat dan penghargaan ni perkara nombor dua lah kan. Nombor satu, dalam dunia ini ada 7 bilion manusia. Ada 5 bilion orang yang belum kenal Tuhan. Jadi kita orang Islam ni kena berdakwah, berakhlak, jadi contoh duta orang Islam. Kita niat supaya apa saja kita buat menjadi asbab hidayat, supaya bukan Islam kenal Tuhan, kenal Allah. Orang Islam dia berkasih sayang, bangunkan agama, berjuang. Kesemua mereka menerima hadiah wang tunai RM20,000 beserta trofi dan sijil penghargaan. Sementara itu, 125 kontingen melibatkan 11,000 peserta menyertai perhimpunan sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan di Taman Expo Pertanian Malaysia MAIPS Serdang pagi tadi. Menariknya, tahun ini melibatkan kelab motosikal berkuasa tinggi dengan penyertaan sebanyak 200 buah motosikal yang turut sama berarak. Kumpulan perarakan didahului barisan kenamaan diikuti perarakan lain-lain kontingen sambil berselawat sejauh 1.8 km bermula dari pintu hadapan MAIPS hingga ke Dewan E. Seterusnya, majlis perhimpunan dimulai dengan bacaan doa dan ayat suci Al-Quran oleh Johan Tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan dan antarabangsa tahun 2011 iaitu Ustaz Haji Amir Rahman Abbas. Selepas itu, satu ceramah khas disampaikan oleh pensyarah kanan Universiti Putra Malaysia iaitu Dr. Muhammad Suki Osman yang mengupas tentang tema sambutan kali ini. Bertemakan perpaduan nadi transformasi negara, pemilihan tema ini bertepatan dengan usaha kerajaan yang mahukan rakyat bersatu padu, bekerjasama dan menerima transformasi negara. Acara majlis perasmian disempurnakan oleh Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah. Turut hadir pada majlis tersebut ialah Raja Permaisuri Agong Tuanku Haji Aminah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamil Hir Baharom serta isterinya dan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki. Saudara, umat Islam perlu mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dalam melakukan transformasi ummah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamil Khair Baharom berkata, ia dapat dilakukan dengan melihat kepada pentingnya perpaduan dalam menjana kemakmuran dan keharmonian negara yang dibangunkan berasaskan kepelbagaian kaum, agama dan budaya. Malah kerajaan telah mengambil inisiatif menjadikan perpaduan sebagai teras kepada dasar pentadbiran negara. Di tengah laungan selawat, memuji dan memuja keagungan Rasul, junjungan rahmat, bersama himpunan 12,000 umat Islam, umat Muhammad yang berkumpul di Dewan Mulia ini dan jutaan di luar yang termasuk menyaksikan secara langsung sambutan ini di skrin TV masing-masing untuk terus menjunjung risalah Muhammad dan menghamparkan seluas-luasnya hamparan ukhuwah sesama umat, jua membuka seluas-luasnya pintu perpaduan demi kelangsungan Islam dan umat khususnya di negara Malaysia yang tercinta. Jelas beliau, hanya melalui kesatuan akidah akan menjamin perpaduan umat Islam yang benar-benar jitu di samping mengekalkan keamanan negara. Beliau berucap pada majlis sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan di Serdang, Selangor. Di Perak, Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah menyeru umat Islam berpegang teguh kepada sifat amanah sebagai penentu kepada kesejahteraan ummah dan kemakmuran negara. Titah baginda, perbuatan pecah amanah boleh mencetuskan kerosakan dalaman yang akan melemahkan sesuatu pemerintahan sekaligus memudahkan kerja-kerja musuh dari luar.
Baginda bertitah, amanah bererti boleh dipercayai dan jika sesuatu urusan dipertanggungjawabkan, urusan tersebut wajib dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Titah baginda lagi, sifat amanah dan benar juga merupakan paksi utama memastikan para pemimpin berupaya menunaikan tanggungjawab dengan jujur, ikhlas, adil dan saksama. Jika urus takbir dilaksanakan berpaksikan kejujuran serta keikhlasan, jika setiap hukum dijatuhkan, berpaksikan kebenaran serta keadilan. Jika setiap khazanah dikendalikan secara amanah dan telus, berbahagialah para ulama dan para umara kerana telah berjaya menyempurnakan tanggungjawab masing-masing berlandaskan prinsip-prinsip yang terkandung di dalam Al-Quran dan Sunnah Rasul. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri Perak di Ipoh. Pada majlis itu, Sultan Nazrin menyampaikan anugerah tokoh keluarga Mithali kepada Arif Sa'ya yang menerima wang tunai sebanyak RM5,000, plak, sijil dan hadiah iringan. Tokoh pendakwah orang asli dianugerahkan kepada Wan Masindra Juja yang menerima wang tunai RM3,000, plak, sijil dan hadiah iringan. Selain itu, anugerah lain yang disampaikan adalah tokoh pegawai masjid dan tokoh pegawai penguat kuasa agama. Di Kota Baru pula, Majlis Belia Kelantan menganjurkan perarakan dan Majlis Sambutan Maulidur Rasul 1437 Hijrah peringkat negeri yang bermula dari pusat bandar ke Masjid Muhammadi. Yang dipertuanya Muhammad Syahbudin Hashim berkata, tema tahun ini yang membawa maksud satu ummah bergabung membuat satu perubahan yang baik kepada negara. Program yang julung kali diadakan menghimpunkan golongan belia dari pelbagai lapisan masyarakat supaya bersatu menongkah arah globalisasi masa kini. Saya melihat penglibatan belia pada ini, alhamdulillah, mari daripada pelbagai angle, pelbagai persatuan, mereka menunjukkan solidariti yang amat baik kepada perpaduan, di mana kita tahu bahawasanya tema sambutan Maulidur Rasul kita pada hari ini ialah perpaduan nadi transformasi negara. Dan saya melihat kepada anak-anak muda Kelantan hari ini mereka bersatu padu terutama dalam mendaulatkan syiar agama di bumi Serambi Mekah. Program disertai kira-kira 100,200 peserta dari gabungan MBK dan badan bukan kerajaan serta masyarakat tempatan. Kerana apa, untuk menerapkan pada masyarakat, pada diri sendiri, pada pelajar-pelajar, tetapi pentingnya sunnah, pentingnya ikut Nabi. Kerana apa, apabila kita ikut sunnah Nabi, maka kita cara untuk jalan dekat dengan Allah Ta'ala. Saya gembira lah sebab Abedin pun jemput Kelantan CWA apa semua anak-anak muda. Kelantan memang berharap bersama lah. Saya rasa benda ni patut diteruskan di negeri Kelantan. Bukan sahaja di negeri Kelantan, semua dengan di negara Malaysia termasuk Sabah Sarawak. Pada majlis ini, ceramah agama turut diadakan di masjid tersebut. Sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Johor Bahru turut disambut meriah dengan kehadiran hampir 6,000 orang yang dipertua Majlis Perbandaran Pasir Gudang MPPG Mat Zainal Misran berkata perarakan pertama kali diadakan di Pasir Gudang melibatkan peringkat daerah dengan penyertaan umat Islam paling ramai. Menurutnya lagi, sambutan bertemakan perpaduan nadi transformasi negara amat bertepatan dengan cara persediaan dan penglibatan masyarakat. Dan kelainan dia memang kita pada setiap tahun persiapan-persiapan disediakan oleh penduduk. Penduduk yang bergotong royong, semua sekali jawatankuasa-jawatankuasa penduduk bersama-sama menyiapkan pelbagai persiapan lah, sama ada juadahnya ke ataupun persiapan tempat. Yang itu sebenarnya kombinasi antara penduduk dengan agensi yang ada, itu yang lain sikit sebab kita buat secara gotong royong. Sebenarnya bermula daripada semalam lagi lah aktiviti itu dah berjalan. Dia sebenarnya telah pun menimbulkan pemuafakatan, itu yang kita adakan. Pemuafakatan antara penduduk dengan agensi, itu kelainan lah. Dan akhirnya mencapai tema Maulid Rasul tahun ini ke arah perpaduan. Mat Zainal berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas mengikuti perarakan serta merasmikan Majlis Sambutan Maulidur Rasul peringkat daerah Johor Bahru. Lebih 3,000 peserta terdiri daripada pelbagai agensi dan jabatan termasuk badan bukan kerajaan menyertai perarakan tersebut.
Perarakan sejauh 1.9 km itu bermula pukul 7.45 pagi tadi di Stadium MPPG sebelum berakhir di Masjid An-Nur. Pelbagai aktiviti diadakan termasuk sesi ceramah dan pertandingan perarakan terbaik. Dalam pertandingan ini, Majlis Bandaraya Johor Bahru muncul juara bagi kategori perarakan dan spanduk terbaik dan berjaya membawa pulang wang tunai sebanyak RM1,000. Di Kuala Terengganu, Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin bertitah, cabaran kemajuan hari ini ialah ruang dan peluang umat Islam untuk menzahirkan nilai-nilai agama sebagai tunjang kehidupan. Kemajuan yang dicapai berlandaskan syariat Islam hanya boleh diperoleh melalui pendidikan, peningkatan minda dan inovasi dalam kalangan ummah. Sultan Mizan Zainal Abidin merasmikan sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri di Stadium Negeri Kuala Terengganu. Turut berangkat Sultanah Terengganu Sultanah Nur Zahirah. Sempena sambutan kali ini, Masjid Hadari Bandar Jertih Besut memenangi kategori keceriaan masjid dan menerima hadiah wang tunai RM5,000. Tempat kedua dimenangi Masjid Nur Bakti Kuala Nerus dan ketiga Masjid Haji Husin Kampung Baru Besut. Dalam pada itu, Yayasan Terengganu muncul kontingen terbaik kategori Jabatan Kerajaan Negeri dan Badan Berkanun dan menerima hadiah wang tunai RM3,000. Saudara, cabaran mendidik 12 orang anak tidak pernah dianggap sebagai bebanan. Malah bagi seorang ibu, Hajah Fauziah Ahmad, 70 tahun dari kampung Mengkuang Hujung, Baling, ilmu agama sentiasa diberi penekanan dalam mendidik anak-anak sejak dari kecil. Berkat kegigihan, hampir kesemua anaknya berjaya ke Menara Gading dan bekerja dalam pelbagai sektor termasuk perubatan, pendidikan dan jurutera. Pengorbanan yang dilakukan Hajah Fauziah diiktiraf apabila dipilih sebagai tokoh Ibu Misali sempena sambutan Maulidur Rasul 1437 Hijriah peringkat Negeri Kedah. Beliau menerima anugerah yang disampaikan Tunku Temenggung Kedah merangkap pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah Tan Sri Tunku Sahuddin Sultan Badrishah di Dewan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah Kolej Universiti Insaniah KUIN di Mergong Alostar. Kami dua suami isteri selalulah semayang hajat bila mereka nak periksa, berdoa kepada Allah SWT supaya mereka berjaya di masa depan. Itulah saya doa, itu adalah satu orang kata apa? Pedang bagi orang Islam. Doa yang banyak-banyak. Kalau korang berdoa, anak kita sebenarnya berdoa nak minta kepada Allah supaya anak-anak kita berjaya. Kalau korang doa tu, mana korang sikitlah. Semuanya dimakbul oleh Allah. Alhamdulillah. Sementara itu, penceramah taklim Al-Quran Radio Television Malaysia RTM Kedah selama 15 tahun, Syekh Qadri Abdul Hamid Al-Hafiz dipilih sebagai tokoh pendakwah, manakala Haji Abdul Razak Saad dipilih sebagai tokoh imam. Alhamdulillah, syukur banyaklah dengan anugerah ini dan saya rasa anugerah ini bukan untuk saya saja, tapi untuk Ahlul Quran. Orang yang berkecimpung dalam bidang Al-Quran dilihat dan dimartabatkan oleh pihak kerajaan. Maknanya golongan ini juga dianggap sebagai golongan yang menyebar dakwah, menyampaikan dakwah kepada masyarakat. Terima kasih saya kepada pihak Jabatan Agama Islam khususnya dan kepada pihak Kerajaan Negeri yang telah memberi anugerah yang saya tak sangka-sangka yang akan mendapat anugerah seperti mana yang telah berlaku pada hari ini. Sebelum itu, berucap permajlis perasmian Maulidur Rasul peringkat Negeri Kedah, Tan Sri Tunku Salahuddin menyeru umat Islam di negeri itu agar tidak termakan dengan hasutan pemikiran jahat yang cuba untuk memecah belahkan perpaduan ummah dan negara. Titah baginda lagi, mutakhir ini terdapat pelbagai isu melibatkan ancaman fahaman liberalisme dan dualisme dalam beragama yang bercanggah dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah. Jika ini tidak dibendung segera, kesucian akidah umat Islam akan terpugar. Malah boleh mencabar kedudukan istimewa agama Islam sebagai yang termaktub di dalam perlembagaan persekutuan. Dan akhirnya menetijahkan kepada keruntuhan tembok perpaduan masyarakat Islam di Malaysia yang telah terbina sejak sekian lama.
Baginda juga bertitah semua pihak perlu menjaga amanah Allah dengan rasa tanggungjawab, amanah dan berintegriti bagi mengelak berlakunya kesan buruk terhadap ekonomi dan sosial. Bersempena sambutan Maulidur Rasul peringkat negeri Sabah dan Karnival Kesenian Islam Sipitang 2015, pelbagai aktiviti dianjurkan bagi mengimarahkan sambutan. Antaranya pertandingan azan dan hafazan terbuka kepada kanak-kanak berumur 4 tahun ke atas. Menurut urusetia pertandingan, Pengiran Siti Ruzanah Pengiran Syamsuddin, pertandingan disertai hampir 50 peserta dari Sipitang dan daerah sekitar termasuk dari negara jiran Brunei Darussalam. Persembahan mutu azan dari segi tajwid dan fasahah, dan salah satu juga kita boleh menunjukkanlah bakat-bakat pelapis bagi generasi muda untuk jadi bilal ataupun imam di daerah Sipitang. Jelas Ketua Hakim Pertandingan Hafazan, Ustaz Nubli Abdul Ghani, pertandingan ini dapat dimanfaatkan oleh para peserta sekaligus memperbaiki cara bacaan dan sebutan mereka selain meningkatkan keyakinan. Harapan saya lah, mungkin dengan adanya program yang seperti ini kan, untuk menggalakkan bagi anak-anak kita yang masih lagi berumur sekolah rendah, untuk dorang meneruskan untuk baca, minat dorang untuk membaca Al-Quran. Dan seterusnya mungkin dorang berminat untuk meneruskan pelajaran dorang dalam bidang Al-Quran. Kita boleh berkenal-kenalan, meningkatkan silaturahim antara negeri-negeri dengan daerah-daerah. Acara yang baik sebab ini mencungkil bakat-bakat baru dengan azan ini, jadi setidaknya ya dapat mengiratkan hubungan silaturahim antara peserta. Hampir 60 peserta berumur 4 hingga 12 tahun menyertai pertandingan hafazan yang dibahagikan kepada 3 kategori. Di Labuan, sambutan Maulidur Rasul diadakan di dataran Labuan melibatkan 50 kontinjen dengan lebih 3,000 peserta menyertai perarakan Maulidur Rasul sejauh 5 km. Majlis perasmiannya disempurnakan oleh Ahli Dewan Negara, Datuk Yunus Kurus. Berucap di majlis ini, beliau berkata, persaudaraan dan toleransi antara resepi utama bagi mewujudkan perpaduan dan seterusnya menentukan kejayaan umat dan negara. Maka warga wilayah Persekutuan Labuan diseru agar sentiasa memupuk kesedaran masyarakat supaya menghargai nilai perpaduan serta berusaha menjaga dan memperbaiki dengan pelbagai cara. Ini juga diperjuangkan Nabi Muhammad SAW agar umatnya terus hidup berlandaskan syariat agama Islam. Datuk Yunus juga mahu masyarakat Islam bersama-sama memperkukuhkan perpaduan bagi melahirkan generasi masyarakat yang bersatu padu, progresif dan dinamik. Dengan perpaduan ini, ianya dapat menjamin kelangsungan perkembangan agama Islam di wilayah ini. Pada majlis ini, anugerah tokoh Maulidur Rasul disampaikan kepada penolong pegawai perubatan merangkap penyelia Hospital Labuan, Abdul Ishak Rahmat. Kes pertama pendermaan organ di Perlis, seorang pensyarah Universiti Teknologi Mara UiTM Marau, Muhammad Nora Akmal Nordin, 26 tahun, menderma organnya selepas meninggal dunia 6.48 minit pagi tadi akibat kemalangan jalan raya Ahad lepas. Pembedahan organ oleh sepasukan doktor dari Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur di Hospital Tuanku Fauziah, Kangar, disempurnakan kira-kira pukul 1.30 hari. Organ penderma yang masih bujang itu diterbangkan ke IJN dengan khidmat helikopter milik Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM dari Padang Majlis Perbandaran Kangar. Bagi keluarga, mereka akur dengan niat murni Allahyarham Muhammad Nur Akmal. Pakcik dengan makcik itu mengatakan bahawa terkejut dan rasa macam betul ke Akmal ayah boleh tak macam tak boleh terima ya. Macam tu lah penerimaan awal. Lepas tu dia bagilah sikit penerangan motivasi kebaikan-kebaikan dia. Kalau kita bagi ni seolah macam sekiranya kalau kita dah meninggal, kita bagi ke orang tu gunakan organ kita meneruskan kehidupan dia, kita boleh pahala dapat ganjaran kita di sana kan. Jenazah Allahyarham Muhammad Nur Akmal Nordin, pensyarah Akademi Pengajian Islam Kontemporari, dikebumikan di Kampung Pidak 6, Kodiang Kedah selepas solat asar. Salah seorang warga Malaysia yang terselamat dalam kemalangan bas di Chiang Mai, Thailand, Ahad lalu, Lee Siu Kim, kini dirawat di Hospital Sultanah Nora Ismail, Batu Pahat, Johor.
Mangsa berumur 61 tahun dipindahkan dari Hospital Sungai Buloh, Selangor dan tiba di Batu Pahat kira-kira jam 9 pagi semalam. Semasa lawatan saya tadi, keadaan pesakit dalam keadaan semakin pulih. Semakin pulih, cuma dia tidak boleh menerima kehadiran pemberita kerana masih lagi keadaan trauma kerana kejadian yang kemalangan tu mungkin amat dahsyat dan sekarang dalam proses pemulihan. Kemalangan menyebabkan mangsa mengalami konsusi kepada bahagian kepala akibat hentakan, cedera tisu bahagian kiri dada dan luka kaki kanan. Menurut Dato' Ayub, mangsa masih mengingati kejadian tersebut dengan baik. Mangsa juga masih boleh berjalan sebaik sedar dari pengsan dan dikejarkan ke Hospital Chiang Mai, Bangkok. Sebelum menerima rawatan dan dibenarkan pulang ke Malaysia untuk mendapat rawatan susulan, Lee Siew Kee merupakan salah seorang mangsa terselamat yang dalam keadaan stabil manakala 8 lagi masih dirawat di unit rawat terapi ICU Hospital Bangkok. Sebab doktor dah beri maklumat pada saya. 5 lelaki dikhuatiri sesat dan hilang di hutan kampung Bongor Gerik, Perak sejak Isnin lalu. Kelima-lima mereka dilaporkan masuk ke dalam hutan berkenaan untuk memburu burung namun tidak pulang ke rumah masing-masing sehingga hari ini. Mereka yang hilang adalah Rosli Sufian, 42 tahun, Zakaria Mokhtar, 26, Kushairi Rafai, 20, Zulkifli, 36 dan Muhammad Mahazir, 19 tahun. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Gerik, Azizul Aswad berkata pihaknya menerima panggilan daripada pihak polis kira-kira jam 11.30 minit malam tadi. Setakat ini, 10 anggota bomba, 2 anggota polis dan 22 anggota pasukan rela terlibat dalam operasi mencari kelima-lima mangsa tersebut. Saudara, Nasional 5 diteruskan dengan lintas langsung negeri-negeri. Rakan penyampai Bumawin di Kuching. Sarawak sudah pun bersedia untuk laporannya. Silakan Bumawin. Terima kasih Taufik di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sahati sejiwa. Sambutan Maulidur Rasul Peringkat Negeri Sarawak yang berlangsung di Sibu disambut dengan penuh semangat perpaduan dan keharmonian tanpa mengira kaum dan latar belakang yang telah wujud sekian lama di negeri ini. Perarakan yang bermula 8.30 pagi tadi di dataran Sibu Sarawak bukan sahaja diserikan dengan kehadiran pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Dato' Amar Haji Bujang Muhammad Nor, tetapi turut disertai oleh 3 pertubuhan dan parti dari masyarakat bukan Islam di Sibu. Mereka terdiri daripada Parti Rakyat Bersatu UPP, Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP dan Persekutuan Tujuh Klan. Menurut pengerusi Persekutuan Tujuh Klan, Chung Bui Kwek, ini merupakan kali pertama persekutuan tersebut menyertai perarakan itu. This is the first time we Chinese seven clan to join this. We feel very happy so then we can have a union down here under Malaysia. Sementara itu, pengasas Sayap Pemuda Persekutuan tersebut, Yong Si Kiong, memberitahu beliau mengambil masa selama 3 hari untuk bersedia menyertai perarakan itu. Saya fikir ini memang bagus untuk menyatupadukan semua bangsa, terutamanya Cina sama Melayu Iban. Perarakan yang bertemakan Perpaduan Nadi Transformasi Negara ini turut disertai oleh 6,703 peserta dari 104 buah kontijen yang dibahagikan kepada 9 kategori seperti sekolah, badan beruniform, masjid dan surau, firma swasta dan jabatan-jabatan kerajaan. Turut hadir memeriahkan majlis ialah Menteri Perumahan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg dan disambut oleh pemimpin-pemimpin tempatan di Sibu, diketuai Menteri Keuangan Kedua Dato' Sri Wong Soon Koh dan Residen Sibu, Hee Chang Kee. Dalam pada itu turut diadakan ialah pertandingan sepanduk. Antara pemenang ialah SK Abang Ali Sibu, UITM Sarawak, Penjara Pusat Sibu dan Jabatan Hutan Sarawak bagi kategori masing-masing. Sementara itu, Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim berharap rakyat di negeri ini menghayati setiap ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad seperti mengukuhkan perpaduan dan memantapkan jalinan ukhuwah sesama penduduk. Katanya usaha kerajaan untuk memelihara dan mengeratkan kerjasama dan ikatan persahabatan dalam masyarakat majmuk adalah bersesuaian dengan komposisi masyarakat yang berbilang dalam negeri ini.
Tambahnya, kestabilan politik dan ketenteraman dalam masyarakat akan memudahkan kerajaan untuk merancang dan melipatgandakan usaha untuk meningkatkan aktiviti ekonomi, sosio budaya ke arah kesejahteraan rakyat di negeri ini. Teks ucapannya dibacakan oleh Menteri Perumahan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg. Pihak kerajaan yang memerintah akan sentiasa berusaha untuk memastikan semua lapisan rakyat dapat mengecapi nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini. Beliau turut menambah adalah tanggungjawab kerajaan untuk melaksanakan tanggungjawab dengan adil, seksama dan bijaksana kerana kerajaan tidak mahu mana-mana rakyat terpinggir daripada menikmati hazanah alam di bumi kenyalang ini. Masyarakat di negeri ini diharap tidak terpengaruh dengan anasir-anasir luar yang tidak sehat dan melampau bagi memastikan rakyat terus hidup dalam keadaan harmoni sesuai dengan konsep wasatiyah. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata amalan wasatiyah jika dipegang dan diamalkan mampu membentuk umat yang progresif, bersatu padu dan menunjukkan nilai persefahaman antara satu sama lain. Beliau berkata demikian pada Majlis Perhimpunan dan Perarakan sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat bahagian Miri di Dewan Suarah Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Lambir, Ripin Laman. Katanya umat Islam seharusnya bersederhana dan menjadi peneraju utama dalam usaha ke arah penyatuan supaya menjadi ikutan bukan sahaja sesama umat, bahkan pada masyarakat lain. Melalui pendekatan wasatiyah, beliau yakin keutuhan, perpaduan dan persaudaraan sesama kaum dan agama bukan sahaja dapat ditingkatkan, malah ia juga mempertingkatkan nilai kualiti kebersamaan dalam negara majmuk yang menjadi pemangkin kepada perpaduan secara keseluruhan. Sebanyak 50 kontijen menyertai pertandingan spanduk dan perarakan melibatkan 5 kategori pertandingan dengan menyaksikan Penjara Pusat Miri menyandang juara keseluruhan. Kejayaan dan kemewahan pembangunan yang dimiliki Sarawak adalah hasil keupayaan dan kesepakatan rakyatnya yang terdiri daripada pelbagai kaum. Kita telah pun dalam perutusan sempena Hari Krismas dan Tahun Baru 2016 yang di-Pertuan Negeri, Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud berkata, masyarakat Sarawak sentiasa berusaha untuk mengubah diri dan taraf hidup mereka sejak lebih 50 tahun lalu dan tidak lagi terikat dengan kehidupan masa lampau mereka. Beliau memberi contoh, kaum Cina kini sudah berani menceburi bidang-bidang baru yang dahulunya tidak dimiliki mereka dan begitu juga kaum Iban yang tidak lagi terikat dengan kehidupan di rumah panjang dan tepi sungai. Sebaliknya, mereka telah pun berubah menjadi bentuk kehidupan yang bercampur baur mengikut keupayaan dan kebolehan mereka. Ujar beliau lagi, sektor pertanian kini juga sudah moden dan kini semakin diperkembangkan secara besar-besaran dan bukan sahaja dilakukan oleh golongan tua sahaja, bahkan juga golongan muda. Justru setiap kejayaan yang dimiliki rakyat negeri ini harus menjadi kebanggaan dan perlu dipelihara agar kekal pada masa akan datang. Kesepaduan rakyat, pelbagai kaum dan agama di Sarawak tidak datang secara kebetulan. Sebaliknya, Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satin berkata, kesepaduan ini telah dipupuk bersama-sama dengan mengamalkan kesederhanaan dan belajar menerima perbezaan antara satu sama lain. Tambahnya, hidup secara aman, damai dan harmoni di samping satu sama lain telah menjadi tradisi rakyat Sarawak dan tradisi tersebut akan tetap diteruskan. It is all right to have differences and in ways of and are different ways of doing things. I do not expect people to agree with me all of the time. But most importantly, we must accord due respect to others and your opinion, and the option is always open to us to discuss and work for the greater interests, welfare and well-being of all the people of Sarawak. Beliau menyatakan demikian dalam perutusan Christmas 2015 dan Tahun Baru 2016 di Kuching. Menyentuh mengenai penganut Kristian di Sarawak, beliau sekali lagi memberi jaminan bahawa beliau merupakan Ketua Menteri untuk semua rakyat Sarawak dan akan menjaga kepentingan semua. I have as well declared that Christians in Sarawak can use the word Allah, provided that it is used with respect and reverence. And let me reassure our Christian friends
that no Bible will be taken away from you, and there will be no restriction on the use of the Bible among Christians in Sarawak. Selamat Tahun Baru, selamat panjang umur dan murah rezeki. Haleluya. Operasi mencari dan menyelamat Nurul Waziana Muhammad Yusuf yang hilang di Pantai Pasir Panjang, Kampung Pasir Pandak dekat Santubong ditutup pukul 5 petang tadi. Ini disahkan oleh Ketua Bomba dan Penyelamat Zon Kuching, Tiong Lee Hee, selepas berbincang dengan agensi penyelamat yang lain termasuk polis. Sebab yang sebelum ni kita laporan yang kita terima kes hilang kita berjaya temui, cuma yang ni yang agak sukar sikit. Kita memang sehingga sekarang kita masih gagal lagi menemui mangsa tersebut. Sejak dilaporkan hilang 12 hari lalu, jururawat berusia 23 tahun yang berasal dari Tangkak Johor itu masih gagal dikesan sehingga hari ini, walaupun pasukan mencari dan penyelamat menemui beberapa pakaian dalam wanita tidak jauh dari lokasi kejadian. Sementara itu, operasi besar-besaran dilancarkan pagi tadi sebagai langkah terakhir menemukan Nurul Waziana. Operasi tertumpu di sekitar Tanjung Pasir Panjang yang hanya dapat dilakukan selama 2 jam dari pukul 8 hingga 10 pagi berikutan air pasang sekitar pukul 10.30 pagi. Seorang lagi mangsa bot karam di Long Bunyun Batang Rajang Belaga ditemui tengah hari tadi. Operasi Mencari dan Menyelamat SAR yang memasuki hari kedua menemui mayat Adriana Rosnan Liam, 12 tahun, kira-kira 50 meter dari lokasi kejadian pada pukul 2 petang tadi. Semalam, pasukan SAR menemui mayat Sahirza Maher, 31 tahun, yang berasal dari Sipitang Sabah. Operasi diketuai polis dan ibu pejabat polis daerah Belaga dengan disertai bomba dan penyelamat Zon Bintulu, Jepang Bintulu dan Miri, rela serta penduduk rumah panjang berdekatan. Ahli Parlimen Hulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong bersama pemimpin masyarakat di Belaga turut ke lokasi kejadian. Mereka turut ke rumah mangsa di Umar Tanjung, Long Pawah bagi menemui keluarga mangsa yang terlibat. Operasi masih diteruskan bagi mencari dua lagi mangsa. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini. Berita seterusnya bersama Anisia di Kota Kinabalu. Silakan Anisia. Baik, terima kasih Ibu Mawin di Kuching, Sarawak. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Haji Johar Dato' Haji Mahirudin mahu umat Islam di negeri ini berusaha mencapai status khaira ummah atau sebaik-baiknya umat agar beroleh kebahagiaan di dunia dan akhirat. Khaira ummah merujuk kepada umat Islam yang memenuhi ciri-ciri terpuji yang digariskan Allah SWT. Menurut Tun Haji Johar, ciri-ciri terpuji itu merupakan asas dalam mendepani Islamofobia dan penghinaan terhadap agama dan umat Islam. Ia juga merupakan cara terbaik untuk membetulkan semula persepsi salah terhadap umat Islam dengan mencontohi kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segenap segi kehidupan. Berharap sambutan Maulidur Rasul yang diadakan setiap tahun sebagai menzahirkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat mengimbau kembali perjuangan dan pengorbanan baginda. Tun Haji Johar menyatakan demikian ketika menyampaikan peletusan pelancaran sambutan Maulidur Rasul peringkat Negeri Sabah 1437 Hijriah di Sipitang. Terdahulu, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Jaman mengajak umat Islam mencontohi kejayaan Rasulullah dalam membina negara bangsa melalui formula Islam selari aspirasi membangunkan sumber manusia berilmu dan berkemahiran tinggi. Kejayaan itu kerana menjadikan Al-Quran dan As-Sunnah sebagai rujukan asas dalam menimba ilmu dan menyemarakkan keimanan, keintelektualan dan pembangunan bagi meneruskan kelangsungan kegemilangan umat dan negara Islam. Hampir 10,000 umat Islam hadir di Perhimpunan Maulidur Rasul 2015 yang diadakan di Sipitang sebagai tuan rumah. Sambutan Maulidur Rasul turut diadakan di Kampung Matanggar, Muanat 3, Beluran. Kira-kira 300 penduduk melibatkan beberapa buah kampung di Beluran memeriahkan sambutan tersebut dengan acara perarakan. Ketika merasmikan sambutan berkenaan, Guru Besar Sekolah Agama Negeri Beluran, Ustaz Abdul Halim Haduil, mengingatkan umat Islam di Beluran agar tidak menjadikan sambutan Maulidur Rasul sekadar penganjuran tahunan bagi meraihkan hari kelahiran Nabi Muhammad. Sebaliknya, perlu menterjemahkan mesej di sebalik perayaan itu sebagai panduan kehidupan seharian.
Turut diadakan sempena sambutan tersebut adalah majlis bercukur jambul yang diadakan secara bergotong royong. Majlis ini berupaya mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat dan memberi kesedaran kepada generasi muda kepentingan adat resam dan budaya serta kepentingan kasih sayang dalam keluarga. Menjelang sambutan Hari Natal atau Christmas esok, persiapan menyambut perayaan itu rancak dibuat mereka yang beragama Kristian. Ini termasuklah keluarga Malim Gunung, mendiang Valerian Jones yang terkorban dalam kejadian gempa bumi di Ranau Jun lepas yang turut meraihkan Hari Christmas tahun ini dalam suasana serba sederhana. Kru Berita RTM berkesempatan mengunjungi keluarga tersebut di Kampung Bundu Tuhan, Kundasang. Kehadiran kru berita RTM disambut kedua-dua ibu bapa mendiang Valerian iaitu Johannes Lubak dan isteri Sotim Sumbin. Mereka berkongsi cerita mengenai sambutan Christmas tahun ini tanpa kehadiran anak kesayangan Valerian. Itu mungkin kehilangan dia itu kehilangan besar kami punya keluarga itu tidak boleh dapat dilupakanlah kejadian itu. Belum bawa kawan-kawan ke adik-beradik, mau panggang-panggang ke masak-masak untuk dorang makanlah kami sama-sama. Nah, itulah yang paling kami meresah, perbejaan dia yang apa. Adik-beradik mendiang yang ditemui pula menyatakan kemergian mendiang amat dirasai menjelang sambutan tersebut, memandangkan mendiang merupakan antara ahli keluarga yang paling sibuk membuat persiapan setiap kali hari Christmas. Dia yang bawa kami, dia paling suka buat itu BBQ. Itulah kenangan paling senang mengingatlah. Sebenarnya dia seorang yang telekar, kuat bergurau, penyayang sama semua. Suara untuk dilepaskan lah macam mana, sebab sudah kehilangan seorang abang yang begitu rapat juga dengan saya. Menjang yang merupakan anak keempat daripada 10 adik-beradik ini adalah antara Malim Gunung yang terkorban dalam kejadian gempa bumi Sabah awal Jun lepas. Inilah dia suasana persiapan sambutan Hari Christmas bagi keluarga mendiang Valerian Johannes yang pergi dan terkorban dalam kejadian gempa bumi di Sabah Jun lalu. Namun ingatan keluarganya terhadap beliau tetap terpahat dalam ingatan dan sekaligus dalam meraihkan sambutan Hari Christmas. Salih Cikri bersama Murhali Muhammad turut dibantu Richard Matlim untuk TV1. Sementara itu, kru berita RTM turut meninjau suasana balik kampung sempena cuti perayaan Hari Christmas di Terminal Bas Bandaraya Utara Inanam dan Terminal Bas Bandaran Berjaya Kota Kinabalu. Rata-rata mereka yang ditemui RTM menyatakan mereka yang mengambil peluang cuti panjang untuk menyambut perayaan tersebut bersama-sama keluarga. Gembira lah sebab balik kampung. Selamat sampailah, something special. Semua balik ah. Harap semua balik. Saya balik pergi Sendakan. Balik kampung. Sebab cuti Merry Christmas kan sama Maulidur Rasul. Jadi kami ada cuti satu minggu lebih sampai baliklah. Dalam 4 hari ya lah. Ya. Ada planning enggak? Cuba balik planning sambut Christmas Maulidur Rasul plus kawin cousin. Dalam perkembangan berkaitan sambutan Hari Christmas sekitar Bandaraya Kota Kinabalu semakin terasa dengan orang ramai membeli bela saat-saat akhir. Pada hari ini kami membeli bela untuk family punya warangan, baju-baju untuk kita akan pakai masa perayaan Christmas lah. Harap-harap semua adik-beradik saya, family saya dapat berkumpul sama-sama lah dan menyambut Christmas dengan hati yang gembira lah. Okey juga lah sebab banyak yang belum bersediaan kan. Diorang mau beli barang lah, tacap-tacap sikit lah. Lampu semua laris juga supaya boleh prepare kan untuk esok. Pusat dan gedung beli belah sekitar Kota Kinabalu menjadi pilihan pengguna untuk membeli kelengkapan perayaan tersebut.
Sekian berita dari Sabah petang ini. Seterusnya kita bersama Rashid Jali di Kedah. Silakan Rashid. Terima kasih rakan penyampai di Sabah dan Sarawak. Pelbagai usaha telah dan sedang giat dilakukan bagi menarik kedatangan kira-kira 5 juta pelancong tempatan dan antarabangsa berkunjung ke negeri ini sempena Discover Kedah 2016. Kehadiran ramai pelancong ke negeri Jelapang Padi ini bakal memberi impak bukan sahaja kepada penggiat industri pelancongan, malah turut memberi limpahan rezeki kepada penduduk setempat khususnya golongan peniaga. 9 tahun melawat Kedah untuk Discover Kedah 2016 yang akan berlangsung pada tahun depan. Peniaga, orang kata apa, boleh menambah pendapatan lah. Sebab orang kata pelancong datang daripada luar. Lepas tu daripada golongan belia, peluang golongan belia untuk peniaga tu orang kata amat luas lah. Kan? Untuk peniaga, orang tak kisahlah peniaga apa kan. Dari segi makanan ke, pakaian ke, souvenir ke dan sebagainya. Rakyat Kedah kena bersedia. Mereka perlu bersedia untuk menerima kedatangan pelancong dan mereka perlu meningkatkan diri mereka dengan ilmu pengetahuan. Kerana apabila kita menjadi tuan rumah, sudah pasti pelancong akan bertanya kita. Bertanya apa sejarah tempat ni, mengapa ia wujud, kenapa. Ini adalah satu pengetahuan am yang saya rasa hendaklah rakyat negeri Kedah khususnya supaya menyiapkan diri mereka dan saya rasa di sini. Dan untuk mengupas dengan lebih terperinci mengenai Discover Kedah 2016, bersama saya ketika ini pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Negeri Kedah, Datuk Muhammad Ravi Abdul Hamid. Terima kasih Datuk kerana sudi bersama kami hari ini. Terima kasih, sama-sama. Baik Datuk, 1.2 bilion ringgit diperuntukkan dalam bajet 2016 kepada Kementerian Pelancongan Malaysia bagi aktiviti-aktiviti pembangunan pelancongan dan pengecualian cukai sedia ada di seluruh negara. Apakah Kedah juga turut mendapat manfaat daripada peruntukan ini? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam Kedah aman makmur, salam Kedah terata. Alhamdulillah Kerajaan Negeri Kedah sempena dengan penumpuan yang dibuat oleh Kerajaan Malaysia kepada sektor pelancongan dan pada tahun depan disasarkan lebih daripada 30 juta pelancong untuk dibawa masuk ke Malaysia. Bahkan Kerajaan Malaysia juga mensasarkan pendapatan lebih daripada 100 bilion melalui sektor pelancongan. Dan kita yakin bahawa sektor pelancongan ini boleh mengubah landscape ekonomi sesebuah negeri dan tempat. Sebab itu kita sudah lihat bagaimana Langkawi dulunya sebuah pulau nelayan yang tidak terkenal bahkan tidak maju. Tetapi setelah dibangunkan semasa Yang Amat Ayahanda Tun Mahathir pada tahun 1980, akhirnya Langkawi pada hari ini sudah terkenal sebagai antara 10 pulau yang tercantik di dunia. Dan kita yakin dengan kehebatan Pulau Langkawi, sudah sampai masanya untuk kita angkat negeri Kedah. Khususnya di dataran Kedah ini sebagai pusat pelancongan juga sempena dengan kehebatan Pulau Langkawi, insyaAllah. Jadi Datuk, bagaimana dengan destinasi-destinasi pelancongan di Kedah? Boleh Datuk perincikan dan jumlah penginapan yang disediakan? Dan pada tahun depan, cik-cik pada tahun depan kita telah pun menjenamakan Tahun Melawat Kedah sebagai Discover Kedah 2016 dengan jenama Where It All Begin. Di sininya segalanya bermula. Dan kita mensasarkan lebih daripada 5 juta pelancong lah untuk datang melawat Kedah, termasuk 3.5 juta di Pulau Langkawi dan 1.8 juta di dataran Kedah. Dan kita di Kedah keseluruhannya kita ada lebih daripada 12,000 bilik hotel yang berbagai kategori daripada 2 bintang ke sehingga kepada 5 bintang. InsyaAllah. Jadi Datuk, soalan terakhir saya Datuk. Yeah. Tahun 2016 bakal menjelma beberapa hari saja lagi. Ya. Yeah. Jadi apakah Kedah sudah bersedia sepenuhnya bagi menyambut kedatangan jutaan pelancongan domestik dan antarabangsa ke negeri ini dan apa keistimewaan yang menanti para pengunjung? Kita di Kedah ni memang ada segala-galanya. Sebab tu jenama Kedah, the way all begin. Di sini segala-galanya bermula.
Dan sebenarnya dengan tahun melawat Kedah 2016, kita ingin mengajak semua pelancong-pelancong datang melawat Kedah, khususnya melawat satu tamadun yang tertua di Asia Tenggara, iaitu tamadun Sungai Batu. Yang dipahamkan pihak USM mengatakan bahawa ini tamadun yang lebih tua daripada Borobudur, bahkan lebih tua daripada Angkor Wat, 550 tahun sebelum Masihi. Dan di Kedah juga kita ada tempat-tempat bersejarah dan yang lain yang ada kaitan dengan kesultanan dan juga keislaman yang ada di Kedah. Kita ada apa nama Museum Padi, iaitu tiga museum yang mural yang apa nama yang paling unik di dunia. Kita ada Rumah Merdeka, rumah kelahiran Tun Mahathir, Tengku Durrahman, rumah kelahiran Tun Mahathir, dan juga kita ada tempat-tempat lautan seperti flora fauna yang ada di Gunung Jerai dan juga di Ulu Muda. Dan saya yakin pelancong yang datang Kedah ingin merasai keunikan makanan jugalah. Di samping kebudayaan yang ada di Kedah seperti kebudayaan Mek Mulung, Gadal Pati dan juga wayang kulit yang ada di Kedah ni, insyaAllah. Baik, terima kasih Datuk kerana sudi meluangkan masa bersama kami hari ini. Terima kasih kepada RTN. Jadi setakat itu saja fokus bajet 2016 dari negeri Jelabang Padi untuk hari ini. Kembali bersama rakan penyampai di Agasapuri. Silakan. Terima kasih Rashid Jali dari Kedah dan juga rakan-rakan penyampai dari Sabah dan Sarawak dengan laporan lintas langsung sebentar tadi. Kita teruskan dengan laporan berita yang lain. Ketua Penerangan BN Negeri Datuk Mat Alwi Cik Ahmad hari ini mempersoalkan motif tindakan sesetengah pihak yang menabur kebencian supaya PAS dan UMNO saling membenci sekaligus tidak bersatu dalam semua perkara. Menurutnya, politik tidak memerlukan kebencian walaupun wujud perbezaan pendapat di kalangan parti, pemerintah dan pembangkang. Saya yakin ni Ahmad Bohman, Allah marhum apa ni Tok Guru ni Aziz dulu, tak ajar macam itu. Dia bercakap soal ideologi saja. Dia tidak bercakap soal kebencian. Dalam politik kita tak perlu ada kebencian. Kita mesti merentasi sempadan benci. Beliau diminta mengulas mengenai kemungkinan besar penyokong PAS dan UMNO yang tidak bersetuju dengan idea penyatuan tersebut keluar dan meninggalkan parti menjelang PRU14. Menurutnya, umat Islam tidak sepatutnya berpecah sedangkan masing-masing berpegang teguh pada syariat yang sama. Beliau yang juga adun Kok Lanas memberitahu bersatu yang dimaksudkan sebelum ini bukan bermakna PAS masuk UMNO, UMNO masuk PAS dan bubar parti. Saya tak fikir sampai ke peringkat itu. Saya tak fikir. Saya fikir ianya hanya smart partnership. Ada isu yang kita kena duduk bersama dengan macam isu baju-baju hari ini. Mana dia orang kenal UMNO PAS? Mana dia kenal PKR? Yang penting dia miskin, dia perlu baju. Ini colorblind, kemiskinan colorblind. Itu saya fikir kembali kepada agama lah. Ditanya mengenai adakah idea kerjasama PAS dan UMNO akan menjadi realiti, beliau berkata seharusnya PAS dan UMNO tidak diracuni lagi dengan perkara yang boleh memecah belahkan. Beliau menjelaskan perkara itu kepada pemberita selepas menyampaikan sumbangan peralatan persekolahan di Ketereh. Pada program itu, sebanyak RM41,000 berupa sumbangan peralatan persekolahan diagihkan kepada 205 pelajar terpilih. Saya nak ucap terima kasih kepada YB sebab bantu anak saya kurikulumnya dapat menguraikan beban keluarga saya. Anak saya dapat baju sekolah. Kasut stocking. Terima kasih lah, banyak terima kasih kerana bagi sumbangan baju sekolah ya. Untuk merengekan apa beban untuk anak-anak teksi sekolah pada tahun inilah. Berbaki beberapa hari sahaja lagi, 2015 bakal meninggalkan kita dengan pelbagai kisah suka dan duka. Namun bagi penduduk di Kuantan Pahang, gondolan tanah merah yang diusahakan syarikat cari gali bahan mineral bagi mendapatkan bahan mentah dalam sektor pembuatan logam memberi kesan yang mendalam. Senario tersebut menyebabkan beberapa kawasan di daerah itu dicemari debu merah. Laporannya dalam imbasan 2015 bersama-sama Muhammad Hazwan Azman. Bumi yang diusahakan sejak pertengahan 2014 mengubah struktur bentuk muka bumi Kuantan dan daerah berdekatan. Bukan sahaja penduduk kurang senang, malah mereka yang menjadikan kawasan untuk laluan ke pantai timur juga terkesan. Kita nak janji-janji dia lah.
bersih jalan, jalan tak ada kenala orang lalu ni. Lalu sengah pada sengah lek tanah mari dia kata macam jalan dalam bukit gugu-gugu jaga tak. Dahlah jaga lori-lori supaya semuanya kena kemas. Ada tahu janganlah buat saya yang tercicir setiap jalan ini membahayakan termasuklah budak-budak sekolah dan sebagainya. Masalah lori dia kemas dah lebih. Cabut tayar lah, pemcik lah kan. Jadi ada kemalangan. Menyedari kesannya jawatan kuasa penyelesaian masalah bauksit Bukit Go yang terdiri daripada generasi kedua FEDA menggalas tanggungjawab memastikan usaha kerajaan negeri mengawal aktiviti itu dengan efektif. Kita apa pastikan dia orang mengikut SOP lah. Maksudnya dengan kanvasnya, dengan kandungan bauksit yang dibawa tu, kita akan pastikan semuanya mengikut SOP lah. Ini selaras dengan beberapa perkara yang digaris Menteri Besar Dato' Sri Adnan Yaakob pada sidang Dun Pahang bulan lepas. Antaranya pengusaha bauksit yang ingkar berdepan dengan tindakan Kerajaan Persekutuan mengharamkan bahan mineral itu untuk diekspor. Kalau semua tidak mematuhi peraturan besok, Kerajaan Persekutuan akan masuk sebagaimana mereka masuk membuat mengambil alih penguatkuasaan seperti di Kamera Halen mengenai tanah. Mereka masuk nak untuk bauksit ni, jangan terkejut kalau ekspor bauksit ke luar negeri akan diharamkan. Kesungguhan kerajaan mengatasi masalah itu dibuktikan dengan operasi bersepadu secara berperingkat. Dari April hingga Mei lepas, lebih 48,000 trip lori membawa bauksit diperiksa. 1,134 lori daripadanya disita dengan 2.1 juta ringgit kompaun dikutip. Terbaru 18 Disember lalu 20 lori bauksit disita dan 109 saman dikeluarkan dalam operasi bersepadu polis trafik dan beberapa agensi penguat kuasa yang lain. Antara kesalahan jalan raya ialah seperti tidak memiliki lesen memandu, cukai jalan tamat tempoh dan juga untuk tindakan agensi-agensi lain seperti muatan bahaya dan lain-lain kesalahan melibatkan agensi lain. Operasi seumpama itu penting kerana ia juga dapat mengesan kesalahan sosial yang lain termasuk penggunaan dadah semasa memandu. Laporan Hazwan Azman, Kuantan Pahang untuk Berita RTM. Baiklah saudara, laporan itu tadi mengakhiri Nasional 5 petang ini. Menyusul selepas ini laporan cuaca dari Met Malaysia. Dengan itu saya Muhammad Taufik Muhammad Noh. Assalamualaikum, salam Maulidur Rasul dan salam sehati sejiwa. Assalamualaikum dan selamat menyambut Hari Maulidur Rasul para penonton sekalian. Untuk hari ini, rata-ratanya keadaan cuaca cerah dan juga tidak hujan dialami di kebanyakan negeri di kawasan semenanjung Malaysia, terutamanya untuk negeri-negeri di bahagian utara dan juga bahagian pantai timur semenanjung. Hanya menjelang pada awal petang tadi, hujan dan ribut petir berlaku di sesetengah tempat melibatkan kawasan pantai barat semenanjung iaitu kawasan pedalaman negeri Selangor, negeri Pahang, negeri Sembilan dan juga negeri Johor. Dijangkakan keadaan cuaca lembab di kawasan ini boleh berterusan sehinggalah ke awal malam nanti, terutamanya untuk pedalaman Pahang, Negeri Sembilan dan juga Utara Johor, manakala lain-lain kawasan dijangkakan keadaan cuaca cerah dan juga tidak hujan di kebanyakan kawasan. Untuk Negeri Sabah dan juga Sarawak, petang ini ribut petir hanya melibatkan kawasan tengah Sarawak iaitu sekitar bahagian Bintulu, Kapit, Sibu, pedalaman Betong dan juga pedalaman Miri, manakala untuk Negeri Sabah pula keadaan cuaca cerah dan juga tidak hujan berlaku di hampir ke semua tempat sejak daripada pagi tadi dan boleh berterusan sehinggalah ke malam ini, sepanjang malam sehinggalah ke esok pagi di hampir ke semua bahagian. Untuk negeri Sarawak pula, hujan boleh berterusan sehinggalah ke lewat malam, terutamanya untuk kawasan pedalaman Bintulu, Kapit dan juga bahagian Sibu. Beralih kepada keadaan cuaca di bahagian lautan, tiupan angin timur laut masih lagi mendominasi kawasan perairan negara kita dengan kelajuan sekitar 20 ke 30 km sejam serta ombak mencapai ketinggian 2.5 meter sehingga ke 3.5 meter untuk kawasan perairan Kondor, Reef North dan juga Layang-Layang. Lain-lain kawasan perairan di bahagian Laut China Selatan, ketinggian maksima ombak ketika ini adalah sekitar 1.5 meter sehingga ke 2.5 meter. Manakala untuk kawasan perairan Selat Melaka pula, ketinggian ombak maksima ketika ini adalah sekitar 0.5 meter sehingga ke 1 meter. Dalam jangka masa 48 jam yang akan datang,
Ketinggian maksimum ombak di kawasan perairan Laut Cina Selatan ini dijangkakan sedikit meningkat dan boleh mencecah ketinggian 3.5 meter sehinggalah ke 4.5 meter terutamanya untuk kawasan perairan Condor dan Reef North. Berikutan kelajuan angin yang dijangkakan meningkat di kawasan perairan Laut Cina Selatan daripada 10 ke 30 km sejam buat masa ini menjadi 30 sehinggalah ke 40 kilometer sejam pada tempoh yang berkenaan. Dalam tempoh dua hari ini juga untuk kawasan perairan di bahagian kawasan pesisir pantai negara kita dijangkakan ketinggian ombak maksima adalah sekitar 2 meter sehinggalah ke 2.5 meter. Manakala kawasan perairan Selat Melaka pula ketinggian ombak dijangkakan tidak berubah iaitu sekitar 0.5 meter sehinggalah ke 1 meter. Sekian info cuaca. Salam Malili Rasul.